Kerajaan akan menanggung premium RM10.3 bilion bagi memastikan tahap kewangan Lembaga Tabung Haji LTH berada dalam keadaan stabil. Ini merupakan pelan penyelamat dan penyusunan semula dana haji hasil pemindahan aset tidak berprestasi baik kepada Syarikat Tujuan Khas SPV Urus Harta Jemaah Sendirian Berhad UJSB. Dalam satu kenyataan, UJSB memaklumkan pemindahan aset yang terdiri daripada gabungan pegangan ekuiti, hartanah dan aset peladangan yang tidak tersenarai telah selesai pada Disember tahun lalu. Pemindahan dilakukan dari LTH kepada UJSB sebagai pertukaran sebanyak RM19.9 bilion terdiri daripada dua peringkat sukuk berjumlah RM19.6 bilion. Pecahannya terdiri daripada RM10 bilion sukuk dan saham keutamaan sebanyak RM9.9 bilion serta wang tunai RM300 juta yang perlu dibayar kepada LTH. Perbezaan sebanyak RM10.3 bilion dan nilai pasaran aset sebanyak RM9.63 bilion akan ditanggung kerajaan. Namun UJSB menegaskan sekiranya nilai aset menyusut lebih lanjut, kerugian yang ditanggung oleh kerajaan akan lebih tinggi daripada RM10.3 bilion. Aset harta yang dipindahkan ke UJSB termasuk 1.57 ekar tanah di Tun Razak Exchange TRX.